Hai, saya Shahrul Nizam Basri. Pengalaman fotografi saya selama 15 tahun di sebuah syarikat penerbitan majalah. Kebanyakan tugasan-tugasan saya pada untuk majalah ataupun untuk syarikat penerbitan tu ada seperti decoration, lifestyle, studio lighting, fashion dan berbagai-bagai lah. Selepas pada itu, saya keluar daripada syarikat penerbitan dan saya buat full time foto dan lebih kepada projek-projek khas seperti stringer untuk mana-mana magazine atau majalah di company dan syarikat. Okey, konsep kita untuk hari ini adalah shoot gambar kanak-kanak, lebih kepada lifestyle, lebih kepada santai petang, yang bawa minum dan main di taman. Taman permainan atau pusat rekreasi untuk mencari mood kanak-kanak ni yang lebih ceria. Oh, tugasan hari ni agak memenatkan juga sebab tak senang si mood budak-budak ni. Ada seorang moody, seorang agresif sangat. So nak dapatkan dua-dua mood tu kena balance, memang susah. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see, from up here, the world seems small, we can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoor, forever free. Step back to see the truth of